Lawanan pertama Piala Asia untuk musim 2023. Kim antara okey orang cakap lawan dengan Jordan ni biasalah uh, kena realistik. Okey. Ranking dia orang lagi tinggi. Okey, itu pertamalah lah. Okay, yang kedua aku nak bagi amaran siap-siap. Untuk video ni korang yang tengok tak kisahlah aku punya follower ke ataupun korang yang baru jumpa channel ni ke. Okey, korang, korang jenis yang tak boleh nak terima kritikan, tak boleh terima teguran tentang uh, apa-apa game bola sepak tak kisahlah JDT ke timnas Malaysia ke aku sarankan untuk korang uh, tinggalkan video ni jangan tengok video ni sampai habis aku takut korang panas hati nanti okey sebab dalam video ni aku ada benda-benda yang aku nak sentuh okey ada benda yang aku nak uh, nak bukan nak kritik tapi benda yang aku rasa aku perlu cakap, aku perlu suarakan. Walaupun aku tahu tim-tim kejuru latihan pasukan Malaysia tengok video aku ke tak. Memang dia tak tengok lah kan. Tapi Aku nak cakap juga dalam video ni Apa benda yang aku nak perkatakan Kelemahan-kelemahan yang aku nampak macam Simple mistake Simple careless yang Player-player Malaysia buat Dan ada juga beberapa benda yang aku rasa macam Kenapa macam ni lah Kenapa macam ni ah? So Jom So Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Welcome back to Faiz Kamal Studio Okay macam aku cakap awal-awal tadi Kalau korang jenis tak tahan dengan kritikan Korang boleh tengok sukan lain korang boleh main congkak, korang boleh main ting-ting dan kalah panjang lah. Yang tak ada peraturan sangat, yang tak ada benda yang nak dikritik. Dalam bola sepak, memang akan ada kritikan. Memang akan ada teguran. Kalau tim tu menang, maksudnya dia bermain dengan bagus. Kalau tim tu kalah, dia sama ada dua kemungkinan. Main bagus tapi still kalah. Ataupun main tak berapa bagus dan kalah. Nak kata Malaysia main tak bagus tu, tak juga. Nak kata Malaysia main dengan bagus pun, hmm, juga. So ada dua-dua benda yang aku nak sebut sekarang ni Malaysia main ada bagus Kadang-kadang ada macam tak bagus tu lagi banyak daripada bagus Ketika lawan dengan Jordan tu okay, Benda first kali yang kita nampak dalam first eleven okay, Dalam first eleven tu nampak macam Kim Panggon Memang berani mati letakkan formation 3-4-3 Memang berani mati sangat-sangat gunakan formation ini Dengan meretakkan Arif Aiman dan uh, Faisal Halim Di bahagian kanan padang Ah, Arif Aiman lebih kepada bahagian middle third sikit dan Faisal Halim terus dihantar ke atas di bahagian wing kanan. Orang back ada Dion Kus, ada Matthew Davis dan juga United Star. Okay, coming on main sebelah kiri Walaupun dia katakan pada awal-awalnya cedera Tak dapat diturunkan Dan juga sebelah kanan ada Arif Aiman Kat sini kan, bila uh, menggunakan formation 3-4-3 ni So kita faham lah, bila defensif tu akan ada 5 orang player defensif Kau Bing Ong akan bantu, Arif Aiman pun akan membantu So dekat dalam game ni memang boleh nampak Okay memang boleh nampak dalam first half tu banyak Arif Aiman bantu di bahagian middle third Dan juga bahagian defensif third pasukan Malaysia Termasuklah ada beberapa situasi iaitu jaringan ketiga pasukan Jordan Arif Aiman last player yang polo player Jordan sehingga masuk ke dalam gawang gol kan. Pada masa tu aku tak nampak Dion Kus. Dion Kus hilang. Sebut tentang Dion Kus kan. Ada beberapa situasi lah. First half, second half. Aku tengok Dion Kus ni dia memang nak. Dia ada passion untuk bantu di bahagian serangan. Terutamanya ketika Malaysia mendapat um, Mendapat situasi counter attack Okay, Leonkus akan counter Dia akan support bahagian midfield dan juga attack Dia naik atas Tapi, bila dah tengah attack-attack-attack Then, dia hilang bola Pasukan Malaysia hilang bola Player Malaysia hilang bola Then, pasukan Jordan buat counter attack Leonkus lambat turun untuk bantu Di bahagian defensif yang dia tinggalkan tadi So, bahagian defensif jadi kosong Senang sangat player attacking Player striker, midfield uh, pasukan Jordan ni untuk buat counter attack untuk masuk di dalam kawasan defensif Malaysia sebab player defensif dah berkurang dekat situ. Arif Aiman pun memang dia akan bantu bagian defensif. Tapi dia tak boleh bagi fully 100% seperti mana player defensif punya skill. Sebab Arif Aiman dia punya skill adalah sprint, uh, glace it. Uh, itu dia punya skill. Tapi untuk tackle-tackle untuk bagian defensif ni mungkin Arif Aiman bukan dia punya skill. Untuk first half tu memang aku nampak First half aku rasa Malaysia hilang. Memang aku tak nampak langsung Malaysia punya corak permainan. Okey, first kali bila dapat bolos pada minit ke-12 tu memang uh, nampak push ini memang lain. Okey, lain dengan barisan uh, first eleven yang diletakkan oleh Kim Panggon Roman Morales ada dekat situ. Okey, Sterik Viking memang dia ni. So, ni memang ada ada dalam uh, kesesatan utama Malaysia ketika uh, Ulan 12, 2011, 2011, 2011 sebelum ni kan ada game friendly lah apa semua kan, international friendly So Wilkie memang ada dalam kesesatan utama, cuma Roman Morales ini adalah first game dia, tak silap aku Dan nampak um, kurang dan korang sebut tentang player-player lain, okay. kita ada apa, Jaron Lok, Faisal Halim, Arif Aiman okay, Boleh katakan player-player forward Malaysia ni, player-player striker, player forward lah tak ada shoot langsung. Arif Aiman tak ada shoot. Uh, Arif ada satu Case okay, second half <coughs> Sebelum dia dikeluarkan tu kan uh, Ini pun satu isu Kemudian Faisal Halim Tak ada shoot langsung Daryl Locke tak ada Yang ada shoot uh, Robin Morales ada Robin Morales ada Kemudian Sir Wilkin pun ada satu Player-player lain tak ada shoot Afiq Fazail ke Yang shoot ke arah gol Memang tak ada Player-player forward Terutama yang kita sangat-sangat um, Tumpukan sekarang adalah Faisal Halim dengan Arif Aiman. Okey, tu player yang paling kita tunggu-tunggu um, untuk membuat aksi yang sangat-sangat baik. Tetapi untuk game pertama tersebut, um, nampak kedua-dua player ni macam ataupun player-player forward Malaysia ni memang tak menjadi. Satu lagi benda yang aku nak cakap adalah berkenaan dengan Faisal Halim dan juga Arif Aiman. Okey, Faisal Halim, okey diletakkan di bahagian wing kanan dan a um, bagi aku aku lebih prefer kalau Faisal Halim dengan Arif Aiman ni tak diletakkan di bahagian yang sama di bahagian kanan yang sama macam tu kan. Okay, mungkin Arif Aiman dia Arif Aiman dia boleh main di sebelah kanan dan juga sebelah kiri. So macam jadi T Arif Aiman main di sebelah kanan tapi dia boleh main di dua-dua bahagian kan kanan ataupun kiri. Dan masuk separuh masa kedua Arif Aiman diletakkan di bahagian kiri. Okey, diletakkan di bahagian sebelah kiri, wing kiri, Faisal Hadin di sebelah kanan. Okey, nampak nampak okay lah dia relok dikeluarkan. Separuh masa kedua tu nampak seperti uh, Malaysia cuba. Malaysia dah dapat rentak balik. Dapat rentak seperti friendly friendly sebelum ni betul tak okey second half memang elok Arif Aiman pun dapat shoot sedikit tapi tersasar kan uh, off target okey nampak tadi tu Malaysia sup, cuba untuk naik balik nampak momentum momentum tiba-tiba Arif Aiman dikeluarkan fuh oh, aku dah tepuk dahi lah Arif Aiman dah dapat momentum aku rasa sepatutnya bukan nak aku bukan nak jatuhkan uh, moral ataupun motivation player eh tapi aku boleh katakan sepatutnya yang dikeluarkan adalah Faisal Halim Aku rasa Faisal Halim yang lebih di, lebih patut dikeluarkan sebab kalau nak compare Faisal Halim dengan Arif Aiman. Arif Aiman dia lebih aku rasa dia lebih berskill nak comparekan dengan Faisal Halim. Dan Arif Aiman ni dia lebih berani untuk lari masuk terus ke dalam kawasan kotak, kotak penalti dengan bawa bola kan. Tapi Faisal Halim tak ada skill tu. Tapi Faisal Halim tak ada skill tu. So aku pelik kenapa Arif Aiman yang dikeluarkan. Faisal Halim dia keluarkan. Okay, Alif Aiman tolak balik masuk sebelah kanan. Dan Akhil Rashid masuk kan. Akhil Rashid maintain di sebelah kiri. Macam tu. Akhil Rashid sebelah kiri, sebelah kanan Alif Aiman. Aku rasa sepatutnya macam tu. Tapi Alif Aiman pula yang dikeluarkan. So bagi aku lah, kalau macam aku cakap tadi, nak comparekan Arif Aiman dengan Faisal Halim, aku rasa Arif Aiman is better. Bukan sebab JDT ke apa. No. Ini kita sebut tentang pasukan kebangsaan. Okay? Aku bukan nak backup sebab JDT ke apa. Cuma aku boleh katakan, comparison uh, player skill, individual skill tu lebih kepada Arif Aiman bukan Faisal Halim. Sorry sangat sangat. Okay. pengulas game malam tu pun cakap Arif Aiman macam sedikit marah kan. Macam tak puas hati dah kenapa dia dikeluarkan. Yes. Semua aku rasa memang ramai orang akan argue kenapa Arif Aiman bukan Faisal Halim sepatutnya dikeluarkan kan. Selepas pertukaran Arif Aiman dikeluarkan, beberapa player, dua orang player dikeluarkan kan serentak dengan Arif Aiman tu. Momentum pasukan Malaysia daripada sedang menaik, tiba-tiba turun balik. Turun balik. Then Uh, Jordan banyak buat counter attack Dengan keeper dia pun Melengah-lengahkan masa Nak turunkan momentum pasukan Malaysia So daripada situ lah Malaysia hilang momentum semula First half bukan luck untuk pasukan Malaysia Tetapi untuk second half Nampak ada sinar Ada luck Ada peluang untuk pasukan Malaysia Play-play Malaysia dapatkan jaringan Satu ataupun dua gol Okey pergerakan-pergerakan lebih kreatif di bahagian midfield. Okey, lebih tenang di bahagian defensif untuk kawal bola pada bawah, tengah dan naik ke atas Untuk second half. Memang cantik, cantik sangat-sangat. Okey, tapi lepas Arif Aiman keluar, benda tu jadi berterabur balik. untuk second half aku boleh katakan 50-50. Ada uh, ada bagus dan ada buruknya. Dan untuk keseluruhan match Malaysia lawan dengan Jordan ni aku boleh katakan kekalahan 0-4 aku nak ulang sekali lagi okey uh, video ni memang lebih kepada komen-komen uh, yang bukan komen-komen uh, yang kurang sedap untuk didengar sebab aku terpaksa cakap jujur uh, based on apa yang aku tengok okey so, kalau game tu kalah tapi main bagus kita akan sebut point yang bagus bagus lah Okay, tapi kalau game kalah, main tak berapa bagus, kita akan sebut benda-benda yang tak berapa bagus tu. Aku mengharapkan supaya Kim Panggon dapat menggunakan formula yang sama ketika perlawanan uh, perawanan -perawana persahabatan sebelum-sebelum ni Okay Darren Locke uh, Arif Aiman Faisal Halim Letakkan di posisi-posisi asal mereka Kong Bing Ong Posisi asal Afiq Fazal pun main okay sebenarnya Ah Satu lagi benda yang aku nak tegur Satu lagi benda yang aku nak cakap Pasukan Malaysia Atau player-player Malaysia ni Termasuklah Arif Aiman um, Afiq Fazal um, Tewik Wingkin uh, Dion Kus Banyak Ramai player-player Malaysia ni Yang Simple simple mistake seperti apa? Seperti pas tak lepas, pas tak kena, pas tak sampai. Cross tak kena, cross tak tepat. Banyak benar-benar simple mistake dan aku boleh katakan player Malaysia ni masih dalam mood nervous. Masih dalam mood nervous, mood tak percaya ah oh, kita dah masuk player Asia, mood nervous berdebar-debar sampai tak boleh perform seperti mana pasukan Malaysia yang sebenar kita tengok dekat Stadium Bukit Jalil sebelum-sebelum ni. Untuk next game ni kita nak tengok macam mana performa dan aku harap boleh menang. Aku harap boleh menang lawan Bahrain ni. Okey, mesti kena menang lah, mesti kena menang.